Valhalla! Yeah, well, then we go to Valhalla! Yeah, yeah. What's up, what's up? Sawadee kap! Yeah, man! Yummy kudasi! Yeah, man, your ass! Oh, shit! Oh, shit! What Hilly. The fuck? Dila, suicide ko ya, sandi! Yaman! Yeah, man! Two orang, bro. Itu kan? Ramai, bro. One spot, two spot. Ada rahaba. Oh. Wah, dia di belakang tu. Ada itu di bawah. Kurang. Cok. Orang. Di situ. Below. Aduh. Nah. Cakep. Bye bro, survive.
Give me money, bro. You can buy a loadout, bro. Beku. Ada bit di atas. Mantap kali. Dua orang cuy. Tiga orang beta bawah. Ada jamban. Ada ninjas mana? Lol. Now for the rest of it. Dorit jadi tungguin nyawa, anjir. Udah ramai cok. Di sini mas ya. Pulang sana sekali. Tengah. Drone ke atas lah. You'll be in track by an enemy team. Tread carefully. Ya Allah, aku di sini berhenti. Ada tujuh sah di atas. Bah. Ah. Laju dorong tu, pandai. Bujuk dia buat dia dorong. Skubu ah. Mesin juga.